tujuannya berteman apa lewat malam tadi lo. Iya, selamat buat les sosial. Sebab terawih So kita nak cover lagu pulang satu. Pulang So pulang ni sebab apa pulang? Sebab saya nak apa, wanita yang saya pernah sayang yang dah jadi bini orang Untuk pulang di mana mustahil. Bersamamu tak ingat liri tidak terlihat. Rindaku bersamamu sudah tentu. Rindaku bersamamu kesempurna. Walau apapun yang tak dapatkan bersama kariku lebih indah apabila kau ada. Ku menunggu kau pulang sekarang. Ku rindu wajahmu, senyuman manismu sayang. Apabila bila kau jarang kerukku gunung gambarmu. Macam tu berlumamu hariku lebih indah apabila kau ada. Ku menunggu kau pulang sekarang. Ku rindu wajahmu berdua anjing. So kita nak sembang pasal hari ni diorang cuti sebab dia period first day kan? Okay. First day period, so ada crime sikit lah. Okay.
So hari ni kita nak sembang pasal Haris dia tengah ada lagu baru. Tapi dia tak release, dia nak release kat Warner Music. Tapi tak tahu Warner Music tak nak terima dia. Yeah, sebab dia cakap it's too good, we cannot release this. Hello guys, juga memang terbaik. Oh yeah, mame. Eh, bagi tahu orang pasal rancangan baru tu. Belum lagi. So kita nak buat lagu pasal kita pilih segugut tak? Yes, segugut sikit. Biasa dah first day. Pakcik segugut sikit. Kita nak buat lagu pasal sesiapa lah. Bagi sikit nama Nadia. Nadia. Lagu perempuan tu Nadia. Okey, lagu ni saya tujukan untuk Nadia yang ada kat rumah. Terimalah. Nadia. Hey. Nadia. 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 Bermula pandang pertama ku jumpa Nadia, jiwaku tergoda bagaikan cinta. Adakah ini namanya cinta pandang pertama? Aku dah mula rasa curiga. Hari Nadia, kau sungguh sempurna. Kau yang ku punya. Kau lah segalanya Nadia. Sungguh sempurna. Kau yang ku punya. Kau lah segalanya. Nadia, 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 balik putaran reality terbalik. Awal DM dekat Instagram, tanya mana mau bawa jumpa. Tapi tak tahu diri dia, bukan budak tapi barang berbina. Semayang terawih mendapatkan 10 Lailatul Qadar. Yeah. Oh. Lagu demi kita. Bukan. Tuhan tolong. Tuhan tolong ampunkan dosa dosaku. Ku serah kepadamu. Aku main gitar, kau nyanyi. Tadi ya. Ha? Sama. Dia minta nasyid. Nasyid tu satu kali. Macam Amir Rahman lah. Amir Azizi Rahman. Amir Azizi Rahman. Sebenarnya nampak nasyid. Hati ini rindu kepadamu. Salam ku. Sebenarnya hati ini cinta. Mengapa cinta, cinta tak hati-hati. Tapi aku, aku tidak mengerti mengapa cinta. Bisa lagi cover lagi sumpah.
Jangan lagi sumpah. Andai rembulan ini tak lagi mampu percaya. Kau lah yang sering kabur ya, aku main gitar je. Aku tak hati lagu tu. Tak apa siap. Sebenarnya lagu sumpah untuk intro kan. Lagu main, lagu main. Okay guys, jangan lupa, jangan cuba buat maksiat di bulan puasa, tak elok eh. Nama dia Ira. Tak. Nama dia Sasabila. Okay, tak Sasa. Nama dia nama dia Lia. Lia. Kau nak rancak ke apa? Nak rancak. 1, 2, 3. Yeah. This song is for you, Lia. Dengarkan. Lia, Lia, Lia. Jangan lihat dia. Kau dulu. Tak boleh. Okay. Oh, ini kisah sedihku. Kau tahu lebih tak? I suck your profile when I miss you. Tengok gambar-gambar you tak berjemu. I suck your profile when I miss you. Adakah kau juga memikirkanku? Nama dia Anoy Manoy. Dia cakap weh tak adil. So kita buat lagu untuk Anoy Manoy. Aduh. Anoy Manoy. Manoy. Yeah. Anoy Manoy, Anoy Manoy, Anoy Manoy, oi oi, Anoy Manoy, oi oi. Oh, kau satu. Ni. Macam ni. Hariku harus ditemani dengan senyumanmu, sayangku. Pikiranku ku harus dipenuhi dengan yeah. Alangkah Salah. Alangkah indah jika dirimu sentiasa di sisiku, sayangku. Berikanku hanya satu lagu. Jika dirimu sentiasa di sisiku, sayangku. Berikanku hanya satu kena hiburkan dia dengan soalan-soalan yang pelik.
Oh, ada soalan ni. Oh, ada soalan. Lagu Empty Space tu. Wish, kau keluarkan phone kau. I'm a lorry, boleh, boleh, boleh. Keluarkan phone bimbing kau. Oh, kau tak hafal demi kot? Kau hafal ke demi kot? Looking below. Lagu Rusia. Les touches, les silons, l'artiche, les filons de riche. Les pulls, les nortes, les vieux, les nerdiches. Apa perasaan anda bila kena reject? Damn. Nangis masa mandi tu, nangis lah dekat tepi tu. I'm alone in my head. Lagu ni sedih tu. I'm alone in my bed looking for love in these strangers, babes. Ha, kau macam country je. But I could have found it, cause only you could fill this empty space. Bunda tu. Apa? Hari tahun ni Raih single ke? Saya dah cakap, bukan saya seorang je single, dia pun single juga. Tak apa, kita boleh macam, kalau saya ada tips kepada siapa yang raya single ni, korang share dekat group gambar raya korang. Macam, eh guys, hantarlah selfie. So korang takkan rasa sunyi. Betul. Korang semua akan hantar selfie juga. Betul. Saya masa tujui apa yang dikatakan oleh Haris. Yes, yes. Sebab apa, bila kita cakap pasal single ni, kadang-kadang indah juga kita beraya single ni. Sebab kita tak pening-pening. Ada orang nak macam kita, eh you, raya tahun ni tak nak minta maaf kat air. Kepala otak kau. Kepala otak. Minta maaf sama aku. Tahun ni tak nak bagi duit raya ke? Kepala otak. Kepala otak kau. Tak kahwin dengan kau lagi lah, weh. Kau hancur. Tak boleh lah benda-benda sini. Window I look through, I don't miss you. You're not every single thing I do. I don't think we're meant to be, and you're not the missing piece. I won't hear it whenever anybody says your name. I won't feel it even when I burst into flames. I don't regret the day I left. I don't believe the words I've left. I'm probably lying to myself again. I'm alone in my head, looking for love in this strange sphere. But I don't think I found it, cause only you could fill this empty space. I wanna tell my friend, but I don't think they would understand. But something in this attic is only you could fill this empty space. Space, space, this empty space. Space, space, this empty space. Only you could feel this empty space. I've been drinking, I've been doing things that I shouldn't do. Overthinking, I don't know I'm without you. I'm a liar and a cheat. I let my ego swallow me, and that's why I never see you again. Everyone! I'm alone in my head, looking for love in this strange space. But I don't think I found it, cause only you could feel this empty space. I wanna tell my friend, but I don't think that you understand. Yes, I think I decided, cause only you could feel this empty space. Oh, yeah. This empty space. Oh, yeah. Yeah. This empty space. Sedih. Lagu ni sedih sangat. Teruk. Lah, nama pun kita ni bukan penyanyi. Kita dah cacang apa? Relax lah. Relax lah. Relax lah. Nama pun bergurau-gurau je. Bukan saya nak gitu. Biar kau. Lagu saya, biarlah bulan. Itu pun lagu saya. Ataupun Widuri. Widuri. Kau bagai rembulan. Rembulan. Ataupun lagu-lagu macam
Fly Me to the Moon. Wow. Lagu macam tu aku boleh lah nyanyi. Ni kau bagi lagu-lagu yang serap pasal Hey, I don't see you. Kira saya nyanyi kan. Kau pernah dengar lagu Kekrik? Pernah? Okay. Cari Alif Aziz punya lagu, okay? Sayang, sayang, sayang. Sayang, sayang. Yang mana, yang mana? Sayang, sayang, sayang. Yang mana? Sayang, sayang, sayang. Kau dah bodoh dengan Alif Aziz. Pusti kan, eh? Kau nyanyi lagu semalam Bobo di mana. Do you prefer to be called baby or sayang? Tak nak. Semua bullshit je. Terbaik tau. Terbaik tau. Diam. Diam. Diam boleh tak diam? Ui, lagu Nirvana. What do you think about Sajjad? Semalam aku buat live tau. Itu ada satu budak ni. Dia cakap, bang, mak saya single lah, tak nak try je. Mak saya janda je. So, ada nak bagi aku dengan mak dia janda. Kau try tak? Tak, aku tak. Janganlah macam tu. Kau tak try lah. Tak try lah. Aku lagi prefer single lah. Okay, dia. Bagus. Eh, guys, boleh tak korang cerita sikit pengalaman raya? Bila raya yang tak single, best je? Raya. Macam Haris dah lebih kurang 5-6 tahun dia raya single. So saya dah lebih kurang semua hidup raya single. Sian dengar. Ya, aku macam relax. Aku cool. Kau cool? Tak, aku tak cool. Uptown Girl. Ui, One Direction tu. Kau tahu lagu One Direction? Tak tahu. Come on lah, bagi soalan yang membina sikit lah. Supaya kita dapat memastikan live ni capai ke apa cakap. Capai KPI lah ya. Kesian siapa single 4-5 tahun ni. Haris puasa penuh ke? Puasa penuh, InsyaAllah. Jom raya sekali. Jom lah. Berlalulah sudah Ramadan. Bertubi-tubi soalan yang diberi. Bila nak kahwin? Bila nak ada girlfriend? Mana awet? Takkan single lagi untuk tahun ni, oh hari. Kau single lagi dah berhari-hari. Bila nak ada teman pengganti, oh hari. Sangat sedih. Guys, siapa yang ada record, tolong bagi. Bodoh. Okay, aku ada lagi satu dulu untuk kau. Haris, mukanya hitam, buatkan anda pitam. Sebab hari suka makan ketam hitam. Bila nak ada girlfriend, tak ada yang nak. Asyik bawa friend-friend je ke? Bila dah sampai satu tahap, dia tak nak jadi girlfriend. Harus kena friendzone. Yeah. Asyik-asyik kena friendzone. Friendzone. Sampai bila kau nak kena?
kena friend zone. Sampai bila bila. Cemuduk. Adan ada girlfriend. Adan mana dekat sini? Tuhan tolong. Jangan bersedih, brother. Shit. Yelah, raya single tahun ni. Nakam, oh kata ni, nakal molek lagu. Nakal molek. Okay, ke latte. Okay, ke latte. Suka makan budu. Kelantan, awek Kelantan, awek Kelantan. Biar awek Kelantan awal-awal tau. Yes. Aku paling paling favorite Pasir Mas tu. Ex aku Pasir Mas. Ya, yeah, yang dah kahwin dengan anak tu. Masih lah. Do you prefer Biko baby? Oh sayang, I'm not prefer anything cause I'm not gonna have a girlfriend. It's like yeah, what the fuck is going on? Pada soalan baby sayang tak habis kan. Kita tukar, kita tukar, kita tukar. Sorry guys. Hai, nak tanya. So nak tanya apa? Boleh tanya. Ataupun korang nak share pengalaman korang raya yang ada girlfriend dengan raya single, korang boleh bagi tahu. So dia akan jadi lagu sedih sikit. Yeah. Itu je yang kau belajar? Cinta. Cinta. Packing barang ke Kelantan. Tanya-tanya ke Kelantan. Nanti jauh nak raya. So gerak sini-sini je. Buruf I Can Fly ni lagu apa tu? Kau pernah dengar ke? I Can Fly lagu I Believe I Can Fly. I Believe. Kau tahu lagu lagu ni kau tahu. Cinta Muka Buku. I need you baby. I need you baby. Indonesia. Indonesia. Yeah. Macam ni intro dia macam ni. They are too good. You're just too good to be true. Kau ni apa sih? I think so. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Tahun ni hari single lagi, tak ada girlfriend. Nak raya sekali. Dah berkali-kali ada yang meminati. Apa nak jadi? Banyak eh. Dia tajuk album ni apa? Kalau kena tak Haris takkan berpunya. Banyak. Kena hargai yang raya masih ada. Oh betul, dia juga kena hargai yang raya masih ada parents. Ya, yeah, kita tak raya single. Macam tak dia. Isa ada girlfriend ke? Asyik je Haris. Saya tak apa sebab saya on tour. Balik, putar reality terbalik. You buy, putar reality terbalik. Bosku, how you DM gua dekat Insta. Tanya mana awak mau bawa jumpa. Muka budak tapi barang babetino. Saya ingin bikin
Stima. Ah, bodohnya lagu. Tak kenapa lah sekarang. Tak baik tau dia cakap macam dia like. Okay, kita tanya diorang. Betina lah. Boy ke macam dia? Diorang ada je prefer fuck boy. Fuck boy? Fuck boy tak. Bad boy, sorry. Oh, best friend. I wanna be your best friend, baby. Tu kan, lupa. Haris ada awet tak? Tak ada. Pakcik carilah seorang tarik. Pakcik cari itu untuk dia, bukan untuk Haris. Nyanyi lagu Bad Guy. I'm a bad guy. Aku ingat Fik datang hari ni. Fik datang esok. Lain yang mana? Lain semua busy kat sana. Tengah main game. Abang tu Aina. What the hell? Apa IG abang tu? IG abang ni Iskandar Rahman 97. Mudanya. Hari Selasa ada girlfriend ni necessary tak? Ada seorang ni dia cakap. Apa soalan dia? Apa soalan perempuan dia? Ni memang susah kan? Tapi kita kena ada dia. Ha. Tahu tak siapa cakap? So, kids. Perempuan ni memang susah kan? Tapi kita kena ada. Girlfriend ni, bagi saya lah, unnecessary pun. Dia bukan satu keperluan ataupun kemahuan yang sangat-sangat. Sebab dia bukan apa future wife dan sebagainya. Kau nampak orang matang cakap? Kau nampak tak? Kau matang? Aku tak habis tanya pasal girlfriend. Tanya pasal girlfriend. Aku tak faham. Kau girlfriend tak ada? Balik putaran dari T terbal. Hari sekarang my friends takkan nak pilih seorang ke? Beza tau. Kita nak pilih pasangan hidup ni, kita kan ambil macam tu je. Tidak. Okay, kita kena tengok dia betul ke untuk kita kan? Kita tahu. Bila nak main game lagi? Taklah nak. Apa pun tak tahu. Mini love, mini love. Raya mana Is dengan Haris? Kau raya mana? Aku Penang. Oh, Penang. Eh, Yasmin Yusof. Hai, Yasmin Yusof. Hai, Yasmin Yusof. Hai, orang-orang Moscow. Moscow, Russia. Hai, Yasmin Yusof. Mana Amna? Mana Amna? Okay, Amna. Eh, aku je tanya Amna mana. Okay. Kau tak boleh tanya. Mana doktor-doktor lain? But how do you know that you're not making a mistake choosing your soulmate? Dalam dunia ni, kita kena buat mistake baru kita tahu mana soulmate kita. Oh, all time low. Mereka lagu tu. And ini lagu apa siap? Hanya Tuhan bisa memisahkan kita. Ada yang rindu aku tak? Hi, Hits. Ini lagu siapa eh? Tahu. Okay guys, pernah dengar lagu ni? Aku rela hidup denganmu demi bahagia. Hanya Tuhan bisa memisahkan kita. Oh, oh yeah. Pelik je yang saya mention tak ada girlfriend. Biasa lah. Apa dia Hizman ni? Allah, Hizman kau nak apa Hizman? Eh kau Hizman kau orang bukan Hizman ni. Aku dah berhati lama lah. I don't wanna be your best friend. Oh, dia ke bawah ke ke atas ke? Tahu tu, aku sampai sekarang tak dapat suara gini. Sesungguhnya macam Farhan. Sayang Olga dan ku mula tu beli ikat dia punya muncung.
baju raya warna apa? Tak tahu lagi lah. Tak beli lagi lah. Saya tak tahu lagi. Abang Iskandar raya dengan siapa? Dengan kita orang. Pening kat mana? Teluk Bahang. Teluk Bahang? Bawa atas sikit daripada Batu Pering. Happy birthday to you. Ada orang tanya Haris tahun ni raya dengan isteri mana satu. Isteri mana satu apa? Girlfriend tak ada lagi. Eh, Bruno Mars satu. Bruno Mars. Versace on the floor. Kau tahu lagu tu? Ya. Ya. Mana Bruno-nya gila? Bruno Mars eh? Bruno Mars lagu apa? Aku tahu lagu gini aku tahu lah. Ah ni. When I was your man. Tahu tak? Buka. Same babe, I don't feel this lit. Same babe. Lagu macam ni. Dia A minor, saya lagu A minor kan. Nak Joji je. Joji tu apa? Tak tahu Joji. Kan? Betul lah aku nampak tadi. Dia, tapi intro dia macam mana? D minor macam mana? D7 oh. But it don't sound the same when our friends talk about it. All it does is just tears me down. Yeah. My heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like woo. Barres ya. Hi guys, what's up? Dari matamu, ku mulai terjinduk. Is bagi tips tadi. Okay, kepada anda yang masih lagi belajar, sama ada di universiti ataupun di sekolah menengah, maupun di sekolah rendah, apa tips yang saya boleh berikan adalah tawakal. Solat jangan tinggal. And always remember, bila anda berjaya suatu hari nanti, ingat semua kejayaan itu datang bukan kerana diri anda, tetapi kerana doa seorang ibu yang tak pernah putus dan tak pernah ada hijabnya. Jadi bersyukurlah kepada anda yang masih lagi ada ibu, masih lagi ada keluarga, ayah anda yang tercinta, kerana apa? Doa mereka takkan pernah sesekali ada hijab untuk kejayaan anda. Dan jangan pernah ingat sesekali, bila anda berjaya, semua atas usaha anda sendiri. Tapi ingatlah, kejayaan anda semua kerana doa mereka. Wih, best lah. Aku nak kau komen sini lah. Aku nak bagi tips lah. Bila kita berbicara soal cinta, nak kata semua orang suka. Cinta ni best lah. Cinta ni seronok lah. Tapi anda kena ingat, cinta ni hanya sementara di antara manusia. Cinta yang kekal hakiki adalah cinta dengan Allah, kepada Ilahi. Dan jangan pernah sesekali kita memikirkan cinta di antara manusia adalah merupakan cinta yang mendatangkan kebahagiaan selama-lamanya. Tidak. Cinta yang mendatangkan kebahagiaan selama-lamanya sampai ke syurga adalah cinta terhadap ibu bapa. Tu, nampak kau tak? Kau jadi apa? Slurpee crank. Dia macam ni. Okay, yang ni. Okay, guys. Tapi aku tak faham lah kenapa dia nak.
Ui, jap, jap, jap. Jap, jap, ni jap ni. Hello, berapa K awak nak masukkan? Okay, cantik. 1,000 buat on. Ya, bila, bila, bila nak datang? Oh, jindu. Ajak aku tanya, dah dah start dia orang dekat office ke tak? Atau kau macam kau? Jangan tanya kau. Weh, Fan. Fan, esok tengah hari kita kat mana, Fan, eh? Jane Doe, I don't even know you by okay, office tadi, kan? Show. Esok kita tak ada share dulu, Fan. Ah, esok dia tidak cuma yang tak boleh Farhan lah. Aku, Haris, semua dulu lah dia. Damn, what's her name? Kita tengah hari, dalam pukul 1 macam tu lah. Kita dah tengok kat office. Pukul 1 tengah hari dah. I could be her prince. Kau tulis je Giant Setiwangsa. Since I saw Jane Doe. Giant Setiwangsa kan? Paling dekat Giant Setiwangsa. Jane Doe, I don't even know. Lemak dia datang lah pukul 1. Jom boleh bayar aku punya mucun. Nanti kalau diorang mucun ke nak tengok lah. Okay, okay. Kita jumpa esok. Okay, tak ada. Then what's her name? Overly attractive. Tidak convinced she could be my princess. Yap, yap. Yap dengan yap dengan Juan, Juan. Dia nak tarik so. Dia nak tolak mercun. Contoh ada yang kau nak beli ke banyak. Tapi murah, aku angkat 100 lebih. Aku beli tu anak-anak buat. Everything I want for sure. She's everything that I want. With to adore, baby, I overly attractive. That'll be convinced. She could be my lover, but I think I lost my chance. And I felt that way. And I had my first, I don't know. Masa lagu belas ni terlalu cerah, cerang lah, cerang. And I, well, since I saw Jane Doe. Tajuk lagu tu Jane Doe, Never Shall Never. Aku rasa okey lah, hits at okay. East. Ni, ni, ni. Tapi buka, ni blok yang banyak, nanti kita terbakar. Panas lah. Eh, komen sikit je, lagu-lagu. Eh, dive, dive, dive. I could fall, I could live, and you're everything. Kak nak cepat dive. Oh, last dah ni, ya, 2018 tu. Lagu tu Jane Doe. Tajuk tu, Jane, J-A-N-E-D-O-E. Ada awet, tak ada, ada awet. Awet ni lah, malah fikir kan, awet-awet, tak payah. Mana Sleepy Crank? Maybe I came on too strong. Maybe I, muda tak payah. Maybe I came on too strong. Tak, komen, komen je, komen je. Comment lah. Maybe I came on too strong. Atau comment email ni. Maybe I'm waiting too long. Atau C. Maybe I play my card strong. Oh, just a little bit wrong. Baby, I could fall, I could fall, I could fly. Here in your aeroplane. So yeah, I could leave, could die. Susah aku bila aku ni tak nak. Aku pula susah. Komen betul lah. Komen je. Kau pun boleh tak juga satu. Oh, tinggi siap. Maybe I came. Maybe I came. Kau tak kipu gila. Maybe I came on too strong. Yes. Maybe I waited too long. Maybe I played my cards wrong. Oh, just a little bit wrong. Maybe I just fall, I could fall, I could fly. Here in your aeroplane, I could live, I could die. No, no, which is what? Maybe I came on too strong. Maybe I play my house strong. Oh, just a little bit wrong. Baby, I... Nyamuk. Kau kopong.
Astaga, pandai bertazkirah usah mencarut. Macam mana awak nak melekat? Macam mana eh? Awak, sebenarnya dalam dunia ni semua ketentuan ilahi, you know? Even, kita bagi contoh lah, piyu abu yang yang sekuat-kuat agama tu pun macam mana? Dia manusia ke? Dia buat silap, kan? So, sebenarnya tak payahlah, pandang manusia ni semua pandang sama je. Memang ada lebih situ, tapi ada kurang kat situ, kurang kat tak lain. So, ya. Yeah. Hari puasa tak ada ni, insyaAllah puasa. Question ini. Di mana? Di mana-mana saja. Di mana-mana saja. Nak bagi tazkirah lagi ni, biasa pula bagi tazkirah. Kau nak bagi tazkirah apa? Pasal apa? Okay, tentang kejayaan. Nampak nak kau bagi kita. Kau petik biar sedih lah. Oh, setengah jam kita dah tekan. Jendul dah tadi. Buah kelapa, buah apple. Sayang, agak-agak bila kita beli kelapa eh? Bila kita berbicara soal sumpah eh? Sumpah ingat Pija, Pija. Pija, I love you. Yeah. Tak, kau bodoh. Assalamualaikum, kau tengok aku dah mencarut lah. Hari Iskandar tengah DM ex saya. Kepala otak kau. Bodoh kau tu. Nazrin eh, Nazrin. Auti, dah lah, tak tahu nak cakap apa lah. Baik tau. Tak baik apa? Kau bagi tak live tau. Aku tak kisah. Okay, komen sikit aku nak bagi tips pergi pasal cinta. Izzy apa? Farah. Aduh, dia ni kan. Aku suruh lepak. Dekat sini supaya lepak sini lagi. Tenteram. Weh, Nazrin main. Habis tu aku tak main. Weh, Miro aku nak main. Milik hatiku. Aku tak main lah. Wah, jangan aku tak cakap apa. Diri sendiri. Diri sendiri single tapi tak bagi tips. Eh, sebenarnya orang anda single. Kena faham orang single ni lah the best tip ever. Sebab apa dia pernah melalui fasa dalam bercinta. Melalui. Dia pernah melalui fasa dalam apa? Perpecahan dalam percintaan. Macam hari, sehari dah 5-6 kali dah depan mata saya. Kau dengar ni. Komen lagu sedih kena bagi tahu dah. Kadang-kadang kita secara tak sedar kita rasa tersuka secara tak sengaja dekat seseorang. Mungkin ialah jodoh kita ataupun dialah apa orang kata musuh kita. Kenapa saya nyatakan sedemikian rupa? Ini kerana pernah berlaku pada diri kita semua. Yang mana dengan pandangan yang pertama kita, kau tahu wajar dia lagi sekali tapi kau tu forever alone. Tak apa bro, it's okay. Better alone than serabut. Kan? Kau nak run kan ni? Tak, tak ada kena. Okay guys, come on. Tanya segala-gala Haris, dia akan jawab je. Oh yeah, my man. Cintaku bersamamu.
kenapa anda nak bertanya soal? Cuba anda tanya soal-soal yang lebih membangun. Jadi soalan-soalan yang membina. Mungkin saya mampu tolong, Haris mampu tolong walaupun kita single. Benda boleh single buat apa kapa? Buat dosa aje, maksiat semua ni. Ush, marah. Buat dosa dan buang duit. Pak, di sini ada kan? Kan? Ha? Di sini ada. Oh yeah. Hai Iskandar, hai Haris, hai. Biar kita buat lepas pulang pula. Bye guys. See ya.